Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat ikan keli goreng balado. Yang ni kalau makan nasi putih sedap ni. Jom kita start. Okey, untuk elakkan ikan keli ni meletup tak nak goreng, kita boleh lumur dengan tepung gandum. Ni salah satu tips je lah. Ada banyak tips kat luar sana, tapi korang boleh lumur ataupun gosok dengan tepung gandum ni. And then cuci lagi sekali, boleh lebih cantik macam ni kita punya ikan keli tu. Lepas tu letakkan seasoning, yang ni aku guna garam. And then masukkan sebut kunyit. Lepas tu nak bagi extra crispy, kita masukkan juga tepung beras. By the way, tadi aku lupa nak kelar ikan ni. Aku dah gaul dengan garam dengan kunyit. So sekarang aku kena kelar balik. So ikan keli jangan lupa kelar untuk bagi dia extra crispy. Lepas tu korang boleh deep fried lah minyak panas macam ni. Nak kata tak meletup langsung tu memang taklah, dia meletup lah juga. Tapi tak adalah teruk sangat, sikit-sikit je. Walaupun muka aku berkerut macam tu, tapi tak ada masalah. So ini kita goreng sampai dia extra crispy, golden brown, cantik macam ni. So bawa keluar, I mean look at that, that's so beautiful. Lepas tu boleh letak kat tepi dulu. Lepas tu kita ambil 3 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih. Korang cok-cok, aku guna chopper lah, senang sikit. Kalau nak pakai lesung pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu kita ambil 8 biji lada merah besar, and then 5 biji cili padi, and also 1 biji tomato. Sama juga cok-cok. Lepas tu korang tumis semua sekali bawang-bawang tadi dengan lada tomato semua. Tumis sampailah dia macam naik bau. Tak adalah orang kata pecah minyak terus, biar dia naik bau dulu. Lepas tu kita letakkan dalam 1 sudu gula, yang ni manis sikit baru sedap lah. And then masukkan MSG sikit, and then garam secukupnya. Lepas tu nak lagi sedap, tambahkan 1 sudu sos tiram. And then untuk bagi lagi wangi, aku suka letak 2-3 helai daun lima purut. Okay, kacau. And then bila dah ready, barulah kita masukkan ikan keli yang kita dah goreng tadi. Korang boleh gaul. Ada orang dia tak suka makan ikan keli, so boleh je ganti ikan lain. Nak letak ikan bawal ke, flower horn ke apa, tak kisah. Masuk korang goreng sampai dia cantik macam ni. And then nak lagi sedap, perahkan sikit apa dah orang kata, limau kasturi. Barulah dia keluar rasa semasam tu, sedapnya. And air sekali sedia untuk dihidang, boleh makan nasi putih. So selamat berpuasa guys, and selamat berbuka.